Pertempuran Lembah Kelang menyaksikan Kuala Lumpur tumpas 1-3 di tangan Selangor di Stadium Bola Sepak Ceras. Skuad kendalian K. Devon mendapat permulaan yang baik selepas penyerang Rudy Ramli meledak gol pertama pada minit ke-11. Gol tersebut menyuntik semangat skuad Merah Kuning dan Amri Yahya nyaris menggandakan kedudukan tetapi cubaannya berjaya diselamatkan penjaga gol Kuala Lumpur, Nur Azlan Razali. Selang beberapa minit kemudian, gerakan Amri Yahya dari bahagian kiri padang hampir membuahkan hasil tetapi Amri sendiri tidak berjaya menyempurnakan hantaran Rudy ke kawasan bahaya Kuala Lumpur. Namun skuad warga kota tidak mudah menyerah kalah untuk menyamakan kedudukan melalui Ahmad Hazwan pada minit ke-30 selepas bijak menggunakan hantaran Azmi Sharmi. Skuad kendalian Razif Ismail terus mengasak dan dihadiahkan sepakan percuma selepas Farul Razi dikasari di bahagian kanan padang. Hasil sepakan percuma tersebut, rembatan Muhammad Syafiq Johari berjaya ditepis penjaga gol Selangor, Muhammad Saiful Amar Sudan. Pada minit ke-47, Selangor dihadiahkan sepakan percuma di luar kawasan bahaya selepas Rudy Ramli dikasari pertahanan Kuala Lumpur. Syafiq Rahim menggalas tanggungjawab menyudahkan sepakan percuma tersebut buat gol kedua pasukan pelawat. Belas minit kemudian, Kuala Lumpur terpaksa bermain dengan 10 pemain selepas Azmi Sarmin mengasari Azidan Sarudin dan dilayangkan kad kuning kedua. Namun, skuad warga kota tidak berputus asa mencari gol penyamaan dan hampir membolosi gawang Selangor selepas penjaga gol Saiful Amar diperdayakan Farul Razi tetapi cubaan akhir Nur Ismaidam Ismail dikekang pertahanan pasukan pelawat. Segala harapan untuk mendapat sekurang-kurangnya satu mata dari perlawanan ini lenyap buat Kuala Lumpur selepas Rudy menjaringkan gol ketiga Selangor pada minit-minit akhir perlawanan. Gol tersebut merupakan gol ketiga peribadinya di Liga musim ini. Keputusan ini mengekalkan Selangor di tangga kedua Liga bersama peneraju Liga Kelantan dengan 36 mata.